kita lawan bulan 6 ni tapi liga kita stop bulan 4. So oh, okay. ada ada dua bulan player tak akan bermain bola langsung. Macam komen, ada orang kata seperti B. Silva, ada orang kata seperti Gudu ke. <laughs> ada orang kata seperti Bruno, uh, Bruno Fernandes tapi bila tengok cara permainan dia sebab dia seorang yang aku rasa creative machine lah. Hmm. Kamu ada 300 juta rakyat kamu tapi kamu pemain pagi pemain <laughs> Belanda. Hello what's up kembali lagi untuk Sembang Kencang uh, Untuk minggu ni macam biasa kita akan berbual pasal review, preview uh, pasal game ke analisis pasal game So macam, -macam <tuk> biasa aku jemput Abang Topi Kuning dan Baju Kuning <tuk> Baju <tuk> si, lah. sementara menang kau tadi kan? Ya? Sementara menang <tuk> uh, Rasanya lah kita buat video dekat sungai Betul, sejuk, sejuk. sampai sejuk. sekarang rasa sejuknya uh, So dah, aku rasa dah seminggu-minggu lepas tak sempat buat aku rasa So macam biasa minggu ni ada satu perlawanan yang kita nantikan dah lama sejak sudah lama pengumuman revolusi yang di di digembar-gemburkan di, di, gemburkan digembar so akhirnya semalam berjaya 3 poin melawan Nepal a uh, sejujurnya a uh, hmm. saya dulu apa sejujurnya memang excited tengok lagi tengok debut uh, Hector Ever Hector Ever uh, orang kata ala-ala Bruno Fernandes ai dah apa saya aku agak terkejut bila tengok line nak semalam macam atas kertas nampak 352 tapi hmm. bila game game dah berjalan saya rasakan ini saya rasakan 343 tapi versi Ruben Amorim punya hmm. sebab dia meletakkan dua nombor 10 di belakang yeah. iaitu uh, Romel dekat depan Arif Aiman dan juga Hendrik di belakang. Ya yeah, betul. Di belakang Romel. Yang paling saya suka adalah bila coach Peter Klamowski meletakkan Dion Cole di tempat yang betul. Ya, itu yang kita tunggu eh. Atau... Bila nampak dia perform dekat Buriram uh, sepanjang musim ni macam right, dia dia deserve lah untuk position tu kan. Jadi bila uh, akhirnya Peter Klamowski nampak potensi dia dekat right back right back tu jadi untuk malam tadi punya game dia letakkan jadi Realiti lah. Sebab uh, kalau tak salah saya, Peter Kolomowski punya taktikal sebelum, sebelum ni 4-2-3-1 kan. Yep. So saya kata terkejut dia letakkan 3-4-3 hmm. uh, dan untuk permulaan tu saya nampak macam biasa lah. Uh, Lick up play Arif Aiman dan Leon Kul sangat-sangat uh, seperti Matt Davis hmm. macam di JDT. Tapi, nah. tapi, nampak nampak, nampak semua eh? Ha, uh, nampak semua di belakang. Lah. Mungkin orang kata lawan Nepal. Ya, <laughs> kan? Ah, ya tapi uh, at least walaupun law lawan Nepal, at least kita nak tunjukkan benda tu uh, menjadi lah walaupun Uh, ini first time dia orang bermain di sebelah kanan kan betul uh, jadi tengok hasilnya sangat positif kan dan uh, satu lagi saya rasa nampak semua tapi mungkin saya rasa uh, mungkin ada walaupun dia orang training dalam tak, lebih kurang dalam 8 9 hari hmm. sebelum menuju ke perlawanan Nepal ni tapi apa yang membuatkan kita teruja adalah maybe revolusi yang orang katakanlah pemain pemain warisan tu sendiri yeah. di mana head travel bila aku tak letakkan harapan yang tinggi untuk dia beraksi tapi bila nampak vision dia semalam tak tahu lah mungkin aku macam komen ada orang kata seperti Benjamin Silva, ada orang kata seperti Bruno ada orang kata seperti Bruno, Fernandes. Tapi bila tengok cara permainan dia sebab dia seorang yang aku rasa kreatif machine lah. Hmm. Dia uh, kalau ikutkan dia banyak dengan lower lane di bawah, dia untuk collect ball tapi at the same time dia bantu untuk buat attacking side juga. Dan aku rasa vision yang dia ada ni walaupun dia beraksi mungkin sekarang ni division 2 Portugal saja tapi Nampak kualiti yang dia ada tu aku rasa berbeza Seperti pemain-pemain uh, yang beraksi di Liga Malaysia sendiri hmm. So apa kau punya Abang rasa ekspedisi malam Adakah dah jangka Pemain macam ni 2-0 Pada pandangan aku Hector malam tadi main uh, Memang uh, Macam kau cakap Kau tak expect Tinggi lah untuk pemain Hector malam tadi lah. Tapi aku nak tengok Apa yang dia boleh deliver untuk pasukan harian Malaya lah, Sebab Uh, kita memang menunggu-nunggu kan nama pemain warisan yang terbaru dan bila diumumkan Hector dengan siapa ni seorang? Ah, Gabriel Palermo. Uh, Gad, Hector dengan Gabriel Palermo kan bila digembar-gemburkan dia orang akan join dan join tu kita nak tengok apa yang dia boleh uh, bagi kepada pasukan kebangsaan kan. Jadi malam tadi tu uh, bila dia tunjukkan uh, sentuhan terbarulah dalam hari skuad Harimau Malaya kan. Uh, dengan vision passing dia dengan true ball dengan open play dia daripada dia boleh uh, daripada kiri Dia pas ke kanan dia open game ah dan kreativiti uh, dia tu tak terhenti dari sudut passing dan buka game dia juga macam tadi dia score, the score. Uh, walaupun uh, deflection tapi at least try apa yang dia cuba tu try uh, shoot dia tu menjadi uh, menjadikan hasilkan jadi Uh, Hector ni bagi aku dia memberikan Hector Heaven ni memberikan satu dimensi yang berbeza lah dengan uh, jumlah pemain midfield yang kita ada lah. uh, dia boleh buat game dia boleh score dia boleh buka game dia boleh throw ball yang baik jadi aku rasa Hector ni satu pemain warisan yang aku rasa akan bermain lama dengan skuad kebangsaan walaupun baru berusia 20 baru bukan baru tapi dah berusia 28 28 tahun tapi aku rasa dream debut untuk dia dengan dia pun join tak sampai seminggu dapat jadikan gol man of the match lagi so orang kata ada lawan Nepal tapi kalau lawan Nepal pun kau tak boleh perform mungkin susah kalau nak perform lawan Vietnam nanti satu lagi aku rasa tambah sikit aku rasa Hector ni agak dia bukannya uh, bukannya midfield yang hanya uh, deliver bola dengan baik eh tapi dia juga agak keras lah. bila kau tengok malam tadi berapa kali dia kena tackle kan betul berguling-guling tapi sambung main sampai 90 minit kan jadi aku rasa Hector ni sangat baik lah dan uh, untuk Hector teruskan harap jangan balik Liga Portugal <laughs> saja. <Bikers> <laughs> teruskan di Portugal lah di luar tu. Walaupun division 2 tapi per, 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 permainan culture environment intensity dia tu berbeza. Aku ada yeah. boleh bawa pengalaman dia tu bantu squad nasional kita. Satu lagi yang yeah. aku nak puji sebenarnya. Aku agak terkejut uh, on start sebenarnya sebab aku expect Daniel Ting akan bermain tapi hmm. sebab Kobin tahu uh, season ni injured dan jarang gila bermain uh, sebagai sub saja. Tapi bila dia bermain tu aku nampak kualiti yang dia ada uh, walaupun ni kira high high pace juga intensity tinggi tapi aku nampak dia boleh cope lah. walaupun sekarang dah usia 33 34 tapi aku rasa dia antara memang left back yang kita, yang terbaik yang kita ada sebab mungkin Gabriel Gabriel Palermo tu mungkin aku rasa gap dia kena capai part apa yang Den, uh, Kobe Ong ada ni sebenarnya malam tadi tu Kobe Ong menginginkan aku corak permainan dia sewaktu so, kelayakan Piala Asia 2023 lah waktu waktu tu dia memang tengah peak dan malam tadi pula dia memang tunjukkan corak apa mana yang sama walaupun usia tu dah 30 lebih tapi aku rasa macam wow dia ni satu yang lain lah dia baru baik enjin macam aku cakap tadi dan dia dah lama tak main tapi dia maintain dengan cara larian dia crossing dia dia boleh defend lagi beberapa kali dia main, dia tackle uh, dif, uh, player lawan kan Gabriel Palmero untuk menggantikan uh, Daniel eh, uh, Corbin Ong memerlukan uh, usul yang lebih lah sebab apa yang ditunjukkan pada eh, oleh kau kami dia letakkan satu benchmark. level lah benchmark yang tinggi ya lah. siapa nak gantikan dia kau kena main uh, macam ni uh, so sekurang kurangnya apa Palme palmero boleh nampak lah apa yang dia perlukan untuk uh, menjadi regular left back so ke mana dan satu lagi aku nak puji Coach Peter ni sebenarnya Dia menurunkan uh, Kalau ikutkan tiga lah pemain bar, Bawah berusia 23 tahun Ada Arif Aiman Ada Noah Lin Walaupun kita tahu Noah Lin dan Arif Aiman ni Memang starter di squad kebangsaan Tapi Bila dia meletakkan Hari Aikal tu Aku cakap Uish" dia macam dia, dia yakin dengan player muda sebab kita yeah. tahu uh, macam aku cakap macam kita dah rate Hari Akan sebelum ni hmm. dia memang ada kualiti yang baik, dia ada vision yang baik walaupun mungkin ketinggian dia bukan ketinggian def defender yang kita nak tapi aku rasa bila cosplayer bagi dia peluang tu aku rasa dia memang dah ready untuk menjadi aa uh, kita punya prospek ataupun uh, penggunaan yang lama untuk squad kebangsaan sendiri lah ok Uh, bila mungkin di second half tu uh, ini pandangan sendiri pandangan aku eh guys aku saya macam agak kecewa sikit bila dia tak menggunakan Aqiar Rashid dan juga uh, Safawi Rashid di awal permainan sebab kita tahu dorang dua ni lagi antara yang perform di di squad Terengganu di yeah. di club dan uh, apa pandangan kau abang sendiri ya ah? sebab uh, dan paling aku sebab of course lah bila Fazal masuk nampak uh, coach perlu Fazal dia mungkin berkata sesuatu itu aku rasa aku rasa coach faham apa yang dilalui walaupun coach baru sampai yeah. um, bila second half tu bermula uh, berbeza eh, dengan first, uh, first half second half bermula um, memang kita nampak uh, taktikal uh, tengok taktikal Peter Klamowski dia terapkan uh, anak buah dia bila dapat set pieces kau gunakan sebaiknya apa yang kita dah buat dalam latihan kan uh, jadi hasilnya coming on jadi ganggu kedua yang aku rasa macam Ush. Baik gerak main macam gerak, ni kan. Gerak tu. Ah, ha, gerakkan tu kan. Set piece tu memang di di train ah. Ha, memang training memang dah dah kau dah okey bila main macam ni ha, kau buat macam ni. Ah, ha. hasilnya jadi lah. Dan uh, bila dah dapat skeng gol tu aku nampak uh, kita dah perlahankan tempo. Kita dah main relax tu main pasi belakang, kita build up dulu. Uh, berbeza dengan apa yang aku nampak pada first half. First half tu memang laju ah. Intensiti yang laju. Uh, aku rasa nampak perbezaan antara uh, Kla uh, Peter Klamuski dengan uh, Kim Panggon uh, Scott Kim Panggon awalnya tu kita nampak dia build up slow, so so slow, slow dan uh, uh, bawa bola ke, ke atas kan. Tapi dengan Peter laju. First touch, second touch dia main uh, dua touch ya. Dan uh, bola tu laju, dia tak ada delay, apa tak ada. Jadi aku nampak antara Benda yang positif uh, dalam squad Pita Klamoski ni, uh, intensiti laju, gameplay laju dan dia tak uh, tak nampak macam kita kita tahu bila kita pegang bola kita rushing untuk uh, bawa bola ke ke arah gol lawan dan kita tak nak sisihkan masa tu dengan uh, hold bola dekat uh, kawasan kita. Kan. Jadi itu antara benda yang baru lah macam apa sebelum ni dia pernah cakap uh, gameplay Liga Malaysia ni sangat perlahan kan. Jadi bila dia terapkan dia bagi contoh okey nak laju macam mana macam nilah so mungkin ini membuka juga pada peluang eh membuka mata pengurusan kelab-kelab bola sepak di Malaysia yang bertanding dalam Liga Super dan liga-liga di bawahan untuk terapkan permainan yang sebegini bila engkau dapat mainkan gameplay yang laju macam ni dalam kelab jadi pemain boleh dah terbiasa jadi untuk bermain di peringkat lebih tinggi Mewakili pasukan pembahasan Dah uh, Intensiti Permainan yang laju ni Dia dah biasa lah Jadi uh, Player dah tak kekok uh, Player senang uh, Coach sendiri nak memilih Player mana yang sesuai dengan uh, Apa yang dia cuba bawakan lah dan of course aku mengharapkan sebenarnya jadi lebih sebab kita tahu Vietnam belasan Laos Laos 50 walaupun kita ada dia punya pemain-pemain cuci tu dan hujan sebenarnya sebenarnya dia akan datang bulan 6 nanti yeah. bila kita lawan Vietnam di home ha tak tak sure lagi dia kaban ni buat jalan ataupun SSI kita kalau lawan Vietnam itu adalah ujian yang sangat penting sebab uh, kau sebab juara kumpulan saja akan layak dan kita macam mungkin ramai tak tahu kita lawan bulan 6 ni Tapi Liga kita Stop bulan 4 So okay. ada Ada 2 bulan Player tak akan bermain bola langsung so, Aku takut kejadian uh, Kelayakan Masa lepas kita Habis belas lah, Kelayakan Piala Dunia tu yeah. Kita lawan Oman 2 bulan tak nak pergi Kita drop oh. Lepas tu main bulan puasa Time tu barang Dan hmm. drop bila Itu yang aku risaukan Sebab tadi aku sempat Berbual dengan coach uh, One of kita punya coach uh, Tempatan yang uh, berkelana di kelab Vietnam dia kata Liga Vietnam akan habis dalam bulan 6 hmm. so maksudnya pace momentum player tu akan ada lagi so aku risaukan benda tu sebenarnya tu so, uh, hmm. macam ni ujian yang mungkin bulan ni dikabarkan akan lagi aku akan, akan dikabarkan lebih 2 3 pemain yang akan datang lagi apa apa planning kita lah sebenarnya sebab ni sangat penting lah tiga mata ni eh. uh, aku rasa kem kebangsaan akan diawalkan Uh, lah Berapa, Dia habis, buat Dah kan Sekarang dua minggu lah At least uh, sebulan juga, Aku rasa kau kena Ada friendly game Betul Habis uh, game Liga Aku rasa selang uh, oh. Mungkin paling lama pun Seminggu Dia akan Kem kemasan akan start Aku harapkan start awal lah Bila kau start awal Chemistry yang Player-player yang, -player yang dipanggil tu Dia dah jel baik Dia sebab Sebulan lah eh, Sebulan eh. Masa sebulan tu Sebelum game lawan Vietnam Sebulan Dekat 2 bulan ha, kak Jadi kita habis dalam 20 April macam tu Okey dekat 2 Di Vietnam 10 Jun Okey dekat 2 bulan Aku rasa uh, Pihak AFM Boleh mengaturkan pelawanan At least uh, Walaupun tak dapat Main dengan Tim-tim luar negara Tim-tim negara lain Mungkin Mungkin eh Mungkin boleh uh, Anjurkan pelawanan Antara kelab uh, Di Malaysia uh. At least Mereka dapat gameplay Game time Jadi uh, Apa yang Formation Tactical yang Coach Peter cuba bawakan... Mereka dah practice... Dan bila... Dan... Training dan pelawanan tu... Boleh mengekalkan... Intensiti permainan tu lah... Uh, pemain sendiri... Perlukan kekalkan... Momentum bermain... Perlu kekalkan... Prestasi... Uh, diri sendiri... Uh, untuk kekal bermain... Untuk menentang... Bila lawan Vietnam... Kita tahu... Vietnam ni laju... Aku tengok game... Uh, bila Vietnam menentang Laos... Uh, aku tengok... Uh, siaran... Uh, highlight kan... Vietnam memang game dia laju dan uh, dia masih lagi mengekalkan uh, true ball daripada bawah. Dia dah biasa dengan tu uh, dengan corak permainan macam tu. Kita dah tengok uh, beberapa game menentang Vietnam kita ditewaskan dengan true ball daripada bawah. Jadi aku tengok game lawan Laos ni uh, dia masih lagi mengekalkan uh, sistem yang macam tu dan aku risau bila uh, kita Leka dengan cara permainan, uh, kita tak ambil uh, peduli dengan cara dia orang punya main, Nanti kita tewas macam tu juga dan uh, harapnya Macam um, aku cakap, camp kebangsaan boleh diawalkan uh, Sambil tu FF, pihak FAM boleh cuba cari uh, game time untuk uh, pasukan kebangsaan Sepanjang menunggu uh, ada masa sebelum melawan Vietnam tu lah of course macam mungkin ramai dah tahu kita itu ujian sebenarnya untuk coach peter sebenarnya bulan 6 dan paling merisaukan dalam group stage ni uh, game akhir kita lawan vietnam di vietnam oh. uh, itu sakit itu Salam. antara game penentu lah maksudnya kalau kita menang uh, mungkin kalau ada rezeki kita menang di bukit jalil so nanti game penentu akhir tu di vietnam tu sebab hmm. jaringan gol sangat penting walaupun yep. jaringan eh jaringan gol sangat penting kalau mata tu sama yeah. okay uh, habis kita malaysia kita nak selit sikit pasal negara jiran. Oh, diorang dah selangkah ke Piala Dunia. Aku rasa uh, masih diorang lepas tewas 5-1 tu, uh, diorang menghidupkan peluang kembali dengan menang dengan Bahrain 1-0. Sekarang ni diorang nombor empat salah aku dengan ya. 9 sembilan mata dan untuk pasukan Asia Tenggara ini adalah pencapaian terbaik pasukan Asia Tenggara Ui. sebelum ni Thailand ada. Hmm. Thailand aku rasa pun dapat satu mata je. Uh, Vietnam pun pernah Capai Itu pun dapat 3 mata ya, Di bawah era Pak Angsio Tapi di Indonesia ni Dia pecahkan rekod 9 mata hmm. So Aku tak Sebab game dia sama Kadang-kadang tengok Sebab game tu waktu sama kan So aku buka tengok-tengok sikit Tapi uh, Walaupun di varisi Pemain-pemain Belanda Walaupun pemain Coach Barang tu kata Kamu ada 300 juta rakyat kamu Tapi kamu pemain Pagi pemain Belanda <laughs> Tapi Different time game, different style gameplay uh, daripada Indonesia sebenarnya dan aku paling puji uh, oleh Romani lah. Dia what a player lah untuk macam mana. Aku tak tahu lah macam mana doa jari pemain warisan ni. Untuk kau adakah Vietnam, aku rasa Indonesia, Indonesia, mampu kejar slot of dunia. Uh, Sebagai kawan jiran. Right? Uh, komen aku lah untuk pasukan Indonesia. Ini peluang terbaik diorang lah. Dengan apa uh, pemain per perkumpulan apa pengumpulan pengumpulan pemain-pemain uh, warisan yang aku rasa antara yang terbaik Indonesia pernah ada Uh, ini peluang terbaik orang untuk layak ke Piala Dunia secara merit lah. uh, Pildun uh, se uh, sebab sekarang ni tak silap uh, Jepun uh, negara Asia pertama yang layak uh, jadi uh, Jepun eh Indonesia sekurang-kurangnya kalau tak layak secara merit uh, dia main ke playoff kan jadi itu yang mereka kerja dan ini memang terbaik lah. harapnya uh, Indonesia menggunakan peluang ni sebaik-baiknya sebab belanda tentu akan datang dia dapat peluang ini lagi jadi Sama. jadi uh, sementara pemain-pemain barisan pemain uh, belanda hmm. ni ada lagi gunakan peluang ni sebaik lah. kalau tak uh, terlepas kalau contohlah pemain yang ada ni uh, dah tua dah tak mampu untuk pusingan uh, seterusnya jadi peluang sekali lah. Dan uh, last time untuk aku, aku rasa aku puji Sebab bila aku tengok Indonesia, walaupun diorang pun main warisan Belanda lah aku kata tapi Setiap kali diorang nyanyi lagu negara aku, diorang Play-play tu semua nyanyi oh, dengan penuh semangat, dan semalam pun aku nampak Play-play Malaysia pun antara yang menyanyi, aku tengok Mike Davis nyanyi, aku tengok Coach uh, Peter pun cuba menyanyi, walaupun yeah. ada salah-salah riri aku tengok Dan aku tengok pemain, pemain warisan lain pun dah cuba nak menyanyi, nak menghafal, aku rasa aku sangat suka benda tu Dan untuk aku juga uh, aku harap macam macam aku cakap uh, diorang datang ke Malaysia ni bukan main ataupun tak kisahlah main Indonesia Malaysia semata-mata main sebabkan kau tak kau tak dapat pilih uh, apa yang negara yang kau nak main tapi bila kau dapat peluang ni macam hey, table semalam bila dia goal aku tahu dia celebrate nampak hmm. nampaklah dia punya uh, ni okay, dia bangga lah ah, dia bangga, dia bangga lah Maksudnya dia lah Dia pakai baju Messi tu sendiri hmm. ya. So aku harap Pemain-pemain warisan yang datang tu Boleh cuba Apa yang Adair Evel buat Dan membantu pasukan Malaysia Layak ke misi akhir kita Iaitu Piala Asia 2027. Hmm. Hmm. Ni aku aku tambah kalau ikutkan 2 uh, dua, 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 hari lepas ni semalam tadi dengan malam hari sebelum tu uh, ada perlawanan melibatkan pasukan di Asia Tenggara di sekitar Contohnya macam ini aku tengok eh Thailand menang dengan Sri Lanka 1-0. Stop aku apa kat terkejut sebenarnya. Pasal ha. aku gol pun penalti nanti je. Ya ya. Jadi uh, Singapore power, Singapore seri 0-0 dengan Hong Kong. Myanmar menang 2-1 dengan Afghanistan. Filipina uh, menang. Oh, wow. Hmm. Filipina menang 4-1 dengan Maldives. Tajikistan menang 1-0 dengan Timor Leste. Yang bagi aku aku sangat aku rasa nampak macam pasukan ni Austria uh, meningkat naik adalah Timor Leste. Timor Leste kalau ikut kalah. Kalah 1-0 dengan Tajikistan. 1-0 dengan Tajikistan. Kira -kira. Jadi uh, sebelum ni yang kita pernah lawan Timor Leste di Piala AFF dua sama eh seri juga eh. Ah uh, seri dua sama. Kat situ kita nampak tak? dia. dia dah uh, dia dah, dah, dah start uh, mengikut jejak langkah negara-negara uh, ASEAN sekitar macam Indonesia, Thailand, Vietnam dan juga Malaysia uh, Dia orang dah start cari Player-player warisan dan uh, Gameplay yang laju uh, Gameplay yang moden kan Jadi aku risau kau juga lah ni Dengan kebangkitan Pasukan-pasukan uh, Asia -pasukan, uh, yang lain Macam Timor Leste uh, Myanmar Jadi aku harap Malaysia nampak uh, uh, Apa Isu ni Dan Malaysia tak nak Jangan ketinggalan lah Seeloknya se kita dah ada uh, uh, Revolusi uh, Kita dah ada revolusi bola sepak Malaysia yang baru ni uh, Jangan silakan Kita dah, dah cuba Kita sekarang tengah mencari Pemain warisan yang baru Yang aku dengar latest pun uh, Australia punya player ni. Tapi semalam dia dah buat debut Dekat Australia Untuk pertama kali So oh. Terlepas lah Dan semalam pun pemain Nishan, Nishan pilih Dia pun score lagi Betul. Aduh lambat uh, So Itulah so, so, uh, Kita dah Uh, di berada Kalau aku rasa Kita landasan yang uh, Betul lah ni Untuk uh, bersaing dengan Sekurang-kurangnya Dengan Indonesia Yang dah main ke Kelayakan Piala Dunia kan uh, Jangan sisakan lah Peluang ni uh, Buat Indonesia Buat Malaysia Buat Tim-tim Asia ni Masing-masing uh, tengah bangkit Untuk mengejar um, Apa Piala Dunia lah Piala Dunia Piala Asia kan Jadi uh, Kita tak boleh ketinggalan Dan kita perlu usaha uh, Sekurang-kurangnya Untuk next World Cup punya qualification kita dah satu dah tak boleh at least round ketiga ah, la. round ketiga ah, tak, kita dah tak nak ah, main qualification group ah, dah tu dah habis <laughs> Alright, terima kasih bang Sudi lepak dan untuk korang boleh komen kat bawah apa pendapat korang Pasal game malam tadi Pasal game malam tadi Adakah korang berpuas hati Dengan gameplay Game pertama Untuk Anak buah Peter Klamoski Dan juga pemain Warisan terbaru kita lah Oh Syarab juga Dekat Miki Yang comeback malam tadi Baik Miki Miki juga Aku Semalam Kita timbul sempat Interview dia Sebab aku dengan interview dia pun Sebelum coach Membuat pengumuman Coach call dia dulu Aku dengan interview dia Kata Coach call saya Miki you ready Play for national team back Uh, if if coach select me I'm uh, I'm ready to hmm. go. So aku rasa semangat Mickey tu sebab kalau ikutkan March 2024 adalah game terakhir Mickey di squad national mm. Oman dan setahun selepas tu Mickey comeback buat uh, buat kembali hmm. selepas setelah, apa yang dia lalui dia beraksi untuk squad national. Aku rasa semangat yang dia ada tu sebenarnya tak semua player mampu lah untuk yep. Felix, sebab Betul. uh, kau bukan injet tau kau hmm. kena serangan yang hampir mau mau uh, hampir merosakkan kiri kau tapi semangat kau kuat dan untuk Miki all the best uh, semoga Adalah, Miki kembali terus kita orang di Harimau Malaysia sentiasa support Miki hmm. dan untuk Miki kita nak tengok Miki kembali seperti dulu beraksi sama winger Betul. kita lah Arif Aiman eh, yang kita rindukan lah yep. untuk dalam squad destiny hmm. Okay, korang boleh komen kat bawah apa pendapat korang tentang game malam tadi apa pendapat korang tentang Hector Ever warisan terbaru kita So komen yang positif Dan apa yang mungkin penambah baikkan yang korang nak tengok dalam squad next ni sini, Ataupun player-player mana yang korang nak tengok dia beraksi bermain Tuju. Tu, untuk, uh, untuk next game lah Game paling penting lawan Vietnam bulan 2 Eh bulan, 6 Bulan 6 ni, ni ada 2 game uh, Vietnam home Away lawan Laos 6 mata wajib pernah untuk kita, uh, kekalkan misi kita layak ke Piala Asia sebab group stage. eh hanya group winner hanya group winner saja yang akan layak ke Piala Asia itu misi pada betul kalau tak layak aku memang kecewa gila lah ui, ui, ui. 27 ni okey So terima kasih for support Yang komen yang baik-baik Kita jumpa next video akan datang Ciao guys bye-bye Peace Selamat hari raya Salam Ramadan Ui, ya. Raya tak dekat ni <laughs>